Ya, terima kasih kepada Tuan Amirul tadi dengan dia punya apa nih taklimat dia. Dan kita jumpa lagi untuk sesi seterusnya, yaitu kaedah ataupun secara praktikalnya untuk membuat hive. Seperti yang saya katakan tadi, sebenarnya kita adalah berkongsi idea, berkongsi pengalaman, dan berkongsi dari segi kita punya pengetahuan lah. Dan saya tidak mengajar kalian, tuan-tuan dan perempuan. Kita cuma berkongsi maklumat, berkongsi pengalaman. Jadi terlebih dahulu, sebelum kita memulakan kerja, seperti yang kita tahulah, biar bagi saya masa untuk menerangkan peralatan ataupun PPE ataupun peralatan pelindung diri, personal protective equipment, yang kita gunakan sebelum kita memulakan kerja kita. Disebabkan seperti yang saya katakan tadi, kita banyak menggunakan peralatan elektrik, mesin yang agak berbahaya jugalah jika tersalah ataupun tidak mengetahui cara-cara penggunaan dia. Oke, yang pertama, untuk kerja-kerja bergergaji kita gunakan belilah goggles, penutup mata ataupun ini safety goggles dia panggil. Kita gunakan N95 sekurang-kurangnya untuk melindungi diri kita daripada habuk dan elemen-elemen daripada bahan-bahan yang kita gunakan untuk semasa menggergaji. Sebab kita ada menggunakan, kalau kita menggunakan gergaji sliding saw, sliding table saw, maksud dia yang kalau kita pergi tengok di kilang tu, kita nampak ada bench saw kan, gergaji meja tu. Jadi itu adalah satu mesin yang agak berbahaya sekiranya kita menghasilkan hive untuk jumlah yang banyak lah, kuantiti yang banyak, untuk tujuan kita menjual ataupun kita memasarkan lah kita punya hive itu. Sebab sebenarnya apabila kita sudah mahir dalam pembuatan hive ataupun penghasilan hive ini, sebenarnya boleh buat duit lah bagi ternak kelulut tu. Macam contohnya lah, saya ambil pengalaman saya tinggal di Sabah tu, ada beberapa pengusaha penternak kelulut tu, dia sudah mula buat hive secara besar-besaran. Tapi di Sabah ni dia murah lah. Di Sabah ni mungkin disebabkan kos kayu tu masih murah kan. Jadi dia dalam satu hive begini ni dia boleh jual lah dalam 40, 60 begitulah. Tapi saya dipahamkan di sini bahawa kita boleh jual sehingga 70, 80 lah kalau di sini nih hive ni. Bukan senang, bukan mudah untuk menghasilkan satu hive ni juga. Oke, kita teruskan. Yang kedua, apabila kita menggunakan mesin yang menghasilkan bunyi itu, bunyi ini biasanya table sliding saw itulah, ataupun pemutung gergaji handheld itu. Sebab kita menggunakan kayu yang bukan juga nipis tau, dia agak tebal juga. Jadi kita gunakan PPE juga, yaitu ear muff, ear muff ataupun ear plug. Ini tujuan dia untuk melindungi kita punya telinga lah, ataupun daripada bunyi yang melebihi 65 dB itu. 65 dB ini adalah satu, apabila dia lebih bunyi itu 65 itu berarti itu adalah satu bunyi yang mengganggu ataupun akan merosakkan kita punya sistem pendengaran jika dalam jangka masa yang lama kita bekerja lah. Oke, dan hand glove lah ataupun safety glove kita gunakan semua nih. Jadi kita ada pilihan, sama ada kita menggunakan gergaji tangan, tapi kalau kayu sudah sampai 3 inci kita tidak mampu lah kan, kita akan guna mesin juga. Ini peralatan-peralatan dia. Kita paksa guna tukul, kita akan guna tukul, parang, sesiku dan kita juga gunakan kadang-kadang pahat lah sekiranya diperlukan. Pengukur. Tujuan pengukur ni adalah menyukat lah kan, biasalah. Oke ya.
Dan di samping tuh kalau PPE yang lain tuh apabila kita mengalihkan ataupun memindahkan koloni itu adalah ini PPE kita gunakan nih. Ini sebagai pengetahuan kita salah untuk makluman salah. Sarung tangan getah untuk kelulut. Nah, ini pelindung sebuli-bulinya yang berwarna putih lah. Jangan yang gelap lah. Sebab kalau yang gelap nih biasanya kelulut nih akan dia menjadi perhatian lah dan mengerumuni kita lah. Oke, jadi bahan-bahan yang kita gunakan adalah kayu. Pertama sekali kita akan menyediakan kita menyediakan step by step lah. Kita ada dua jenis hive yang kita sediakan di sini, yaitu SKM, hive jenis SKM ataupun sarang kelulut modular, dan teknologi Mardi lah yang ini. Nah, jadi step by step kita tengok, kita lihat macam mana penyediaannya. Oke, bagi SKM nih kita gunakan kayu yang kita beli di kedai kayu lah. Jadi biasanya kita akan beli size 3 inci kali 2 inci ya. Dan kita akan menyediakan potong dalam inilah 6 inci itu. Dan kita juga perlu mempunyai papan. Papan ini dalam 1 inci 8 inci lah. Jadi apabila kita melakukan kerja-kerja bergergaji ataupun memotong kayu-kayu ini, kita kena pakai inilah safety lah. Ini saya tidak pakai sekarang sebab kita kerja itu sudah selesai lah. Kita gunakan safety glove nih dan cermin mata pelindung nih. Oke ya tuan-tuan, jadi di sini saya sudah sediakan satu contoh yang separuh siap lah. Sebab apabila kita buat semua dalam secara online ini mungkin kita memakan masalah kan. Jadi di sini saya sudah sediakan tingkat yang terakhir itu dan beserta dengan penutup dia lah. Jadi penutup dia ini kita ambil size, ikut size ni ikut size ni lah, ikut size ni. Jadi adalah tingkat ketiga. Dan ini yang kita akan sambung lah. Sekejap lagi kita akan sambung. Dan kayu-kayu ni lah di bawah ni.